Welcome back to my YouTube channel. Okay, so hari ni aku nak buat konten, iaitu hari ni aku nak bawa mak aku pergi beli barang dapur jap. Lepas tu kita makan-makan sikit. Yang penting ibu belanja kali kedua. Hei, Jangan. Let's go tu makan. Ibu belanja lagi. So barang pun dah beli. So tadi dari sikit bagi barang tu bagi kat adik. So adik angkat. Habiskan duit saya boleh habis. Muka kenyang. So okay, kita baru lepas makan dan kita terus balik kerja lagi. Perut pun dah kenyang, so kita baliklah. So kalau korang suka dengan video, jangan lupa like, share, and comment and subscribe. Okay, bye.